My dad is making it hurt. Yo, what's up semua. Hari ni nak cerita tentang riding dalam hujan. Riding dalam hujan ni bagi saya ada 3 kategori. Iaitu pertama sekali ialah persiapan, kedua ialah disiplin, dan ketiga ialah cara kita menunggang. So, jom, let's go. Okay, so bahagian pertama iaitu persiapan. Persiapan basically ialah baju hujan lah. So make sure you guys beli baju hujan yang betul, yang bagus punya. Dan baju hujan ni penting because dia mengekalkan badan kita jadi kering supaya tak basah dan kesejukan. Sejuk tu memang kita akan jadi lagi letih, badan kita pun akan jadi lagi kaku. So tak mudah kita bergerak lah. Dan lagi satu, baju hujan ni kalau boleh kena cerah supaya boleh nampak, especially kalau kereta-kereta ni dia boleh nampak kita atas jalan. Dan cara you pakai baju hujan pun penting, iaitu kalau jaket tu you letak belah luar, and then seluar pula letak over kasut. Dan kalau seboleh-bolehnya kalau ada helmet yang ada pin lock tu, yang macam double visor tu, bagus jugalah supaya tak fogging dalam visor. Okay, seperti korang tahu, ride dalam hujan ni dia lebih risiko pada ride jalan biasa lah atau jalan yang kering. So, yang pentingnya kalau terpaksa ride, then ride dengan berhati-hati. Seboleh-bolehnya kalau boleh jangan ride lah masa hujan, risikonya lebih tinggi. Dan kalau terpaksa ride, dia lebih baik jika korang pernah lalu lah jalan tu masa kering, supaya you tahu ada lubang kat mana ke apa ke. Tu lebih baik lah. Dan ride masa hujan ni 15 ke 30 minit pertama bila baru start hujan tu ialah keadaan jalan paling licin sekali. So kena jaga-jaga lah. Kalau boleh biar dia start hujan dulu, barulah ride, kalau terpaksa pun lah. Dan bila you ride tu, you kena ada hati yang tenang, kena relax, jangan rushing, because semua benda you buat kena lebih slow. Cara you pull throttle pun lagi slow, cara you tekan brake pun lagi slow, semua benda lagi slow. Dan kena ingat kena maintain distance pada kereta depan, dan cuba jarakkan diri anda pada kereta belakang juga. So memang disiplin dengan mental tu memang kena relax and chill. Dan ketiga ialah cara menunggang. So seboleh-bolehnya korang pilih jalan yang paling kering sekali. So kalau ikut kereta pun jangan ikut dekat, tapi kereta biasanya akan buangkan air ke atas jalan tu supaya jalan yang kita lalu tu akan jadi lebih kering. Kedua ialah jaga-jaga kalau lecak lopak ke apa, jangan lalu kat lecak lopak. Pasal kita tak tahu bawah air tu ada lubang ke, ada apa ke. So air tu akan cover, tak nampak. So kita elakkan aquaplane lah. Dan ketiga sekali ialah kira macam cat kat jalan tu macam line-line putih atau arrow atau manhole, tu semua sebenarnya lagi licin bila dia basah. So jangan ride kat situ. Alright, lagi satu bila korang ride dalam hujan ni, seboleh-bolehnya masa layan corner jangan nak libas layan corner tu. Kalau boleh-boleh biar motor tu tegak, keluarkan badan terlebih.
Okay, daripada you nak kau nak motor. So keluarkan badan terlebih. So motor tu akan maintain lagi tegak lagi sama mana. Dan lagi satu ialah kalau you hujan ni, ada orang kadang-kadang ni lupa bawa hujan ke apa, dia tak nak sejuk ke, dia akan kecilkan badan macam tu. Kecilkan badan tu sebenarnya you tak ada movement, you tak ada free movement. So badan you semakin ketat, so you tak boleh handle motor tu sebenarnya, because you tak boleh bergerak. Dan last sekali ialah kadang-kadang kalau kita layan corner tu, kerana ada geli ke apa-apa tu, relax, chill. Dia geli-geli sikit tu ada, biasanya takkan ada unless korang bawa terlebih laju, speed korang terlebih laju, sebab tu ada geli-geli. Tapi kalau ada geli-geli tu, jangan gabra, relax je, bawa slow-slow, relax. These bandanas make it hurt. Jadi di sini je lah kita hari ni. Ini ada cover tentang 3 kategori yang nak ceritakan tadi, iaitu pertama sekali ialah persiapan, kedua ialah disiplin, dan ketiga ialah cara menunggang. So with knowledge, at least the risk tu kita boleh calculate risk untuk ride dalam hujan ni. So kalau tanpa knowledge dan kita uncalculated risk tu lagi bahaya lah. So di sini sajalah kita hari ni. Sebelum I ciao, I nak kasih syarat kepada member Leong untuk minjamkan motor Yamaha Avantis, dan Jimmy untuk minjamkan drone dengan stabilizer gimbal. So anyway, korang stay safe, ride safe, and take care bros. Ciao.